Haru Kas, Assalamualaikum. Hari ni, bukan hari ni lah, kira dalam 5 minit tadi, 5 minit, 10 minit macam tu, agak malang lah sebab kucing saya, nama dia Bobby, dia baru langgar kamera ni dengan laptop ni. Kamera tu jatuh atas laptop ni. Laptop ni terus, dia macam, nasib baik lah, tak ada apa laptop ni. Tapi kamera saya tak tahu sebab ini video pertama saya rekod lepas jadinya kes pelanggaran tadi. Harap-harap audio semua, komen semua dengar lah ya. Selepas kejadian yang menimpa tadi, saya nak cari sesuatu yang boleh menenangkan saya atas peristiwa tadi. So hari ni saya nak main game. So hari ni saya nak main teka Standby Sound Kamen Rider. Ha, saya ni kan peminat Kamen Rider kan. Saya pun ada review banyak mainan apa kan. Ha, saya baru lepas review LRS Agito. Ha, cakap benda tersasul lah. Ini semua salah Bobby. So, saya nak tenangkan balik jiwa saya lepas kes pelanggaran tadi. Jom kita main game. Video ni diupload setahun yang lalu daripada Zen Senkai ID. Okey, jom. Cabaran untuk anda. Okey, boleh tak teka bunyi standby sound Kamen Rider ni? Ada 10 standby sound. Okey, kita kena teka semua. Dah sedia? Sekejap. Okay, ready. Okay. Ah, tu Kamen Rider Beyblade tu. Kamen Rider Meteor, kawan kepada Forze. Ni dari come on dari Sengoku Driver. Rasanya Kamen Rider. Ya, ingat balik. Tu gaim, tapi macam bunyi Cina sikit tu Kamen Rider Ryugen. Ini Mr. Dangerous Kamen Rider Bravo. Kamen Rider Bravo. Kamen Rider. Itu senang sebab cerita dia baru lagi. Tu Short Riser sama ada Kamen Rider Falcon atau tak, sebenarnya sama je sebab Kamen Rider Falcon dengan Valkyrie dua-dua guna Short Riser. Tapi yalah, Short Riser lah, so Kamen Rider Falcon lah. Tak, rasanya je ada kat sini. Rasanya lah Kamen Rider sama ada build atau kawan dia atau Crozy. Tapi rasa Kamen Rider build lah. Rasa Kamen Rider build. Kita kunci Kamen Rider build. Alamak. Tak, dia bunyi. Kamen Rider Agito rasanya. Sebab dia bunyi yang, tak. Kamen Rider Kuga. Sebab dia bunyi dia macam, dia macam, jap. Tak, dia,
Agito, Agito. Kita tembak kali ni Agito. Tak tahu. Jap. Tahu mesti tahu punya. Tak apa, skip lah, skip. Nombor 6 kita skip dulu. Okey, kita dengar pula nombor 7. Standing by. Complete. Standing by. Complete. Kamen Rider Faiz. Ya, yeah, Kamen Rider Faiz. Orang Melayu. Hehe. Oh. Tu bunyi sama macam Short Riser tadi. Slash driver ke slash riser nama driver tu. Tak, dia punya masalah sekarang ni yang saya nampak kan. Saya ni jenis peminat main rider lah, macam Kuga gitu, Ricky Faiz kan. Tapi quiz ni dia campur tau. Dia ada secondary rider, ada apa yang dark rider semua kan. So tu yang nombor 6 tadi saya tak tahu. Kamen ada apa nombor 6 ni? Yang ni yang Kamen Rider, yang kali ni Kamen Rider kawannya Horobi, Kamen Rider Jin, Burning Falcon tu. Yes, rasa nama driver dia Slash Riser rasanya. Rasanya lah. Jom, kita tengok next pula. Tung. Hing. Tung. Hing. Tentang, dia bunyi agak kasar ni. Dah tahu, dah tahu lah. Amazon! Betul-betul, mesti betulnya, mesti betulnya. Amazon! Ni pun senang ni. Kamen Rider Horobi. Horobi, Jin apa semua tu. Senang cerita, Force Riser. Force Riser. Can you solve all the sound? Nombor 6 tadi. You can... Okay, ni tadi Meteor. Meteor. Kamen Rider Bravo. Kamen Rider Vulcan. Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider Build. Kamen Rider Agito. Rasa antara karakter Ghost lah. Tak. Itu dia Bachi Rimiro. Bachi Rimiro. Oh man. Oh man. Tolong. Kamen Rider. Aduh. Ni Faiz, Faiz. Ni kamera di Jin. Jin slash Riser. Ni tadi kita tembak Amazon, ya Amazon. Okay, lagi. Ni kamera di Horobi.
moisturizer. Nombor 6 tadi, nombor 6 tadi tak tahu, nombor 6 tadi. Please, please tunjuk jawapan betul. Please tunjuk jawapan betul. Please. If you already get it, you awesome. Alamak. Tapi tu ada satu lagi. Ada satu tu yang tak kena. Meteor on. Okay, next. Durian, Mr. Dangerous. Kamen Rider. 3 dah betul. Tak sebab dia bunyi yang muncul tu, dia bunyi yang cik Agito dengan Kuga dua-dua muncul tu yang jadi confuse tu. Alamak. Apa? Tak, patutlah. Ya macam saya cakap tadi ya, saya ni minat Mei Rider. Bila rider lain ni tu yang agak lupa-lupa tu. Ini kot. Presented by Zaya. When the five horn cross, the golden Towser is born. Come on lah. Tak apa. Kita ada yang lain lagi. Okay, kita tengok dulu yang lain. Betul. Oh, tak ada pula. Tak ada pula handphone tu kat sini. Jin, pun betul. Amazon. Cuma, ya saya cakap Amazon je yang... Saya tak cakap Omega ke Alpha ke Sigma kan. Rasa sama je kot. Ke lain? Tak ingat. Tapi... So, apa komen korang? Adakah still dikira peminat Kamen Rider ataupun dia ni poser lebih kan? Dia ni acah-acah kan? Bukan minat sangat pun kan? Apa-apa pun korang boleh komen. Jangan lupa subscribe. Kalau kita nak main lagi pun korang komen lah kan? Ha, main lagi Krok kan? Nak tengok Krok ni agak juga sebenarnya. Okay. So apa-apa korang boleh komen dan korang boleh luahkan kan? Apa-apa dekat komen tu kan. So kita jumpa lagi minggu depan.